Hola guys, welcome to Faris Plays ke channel. So kali ni Faris teruskan gameplay bermain game Silver Change. So Silver Change ni Faris dah sampai bahagian yang di mana lah kita last dah jumpa dah kebenaran dia. Faris dah jumpa dah si Peter ni, dia ada mak dan dia ada seorang lagi penghuni householder tuan punya rumah ni, dan dia mempunyai dua orang anak iaitu Timmy dan Ellie. So, apakah nasib si Peter ni? Faris pun tak tahu. Dan hubungan di antara si penulis diary tu dan si mak dia, Tamsin. Mak Peter. Ya, yeah, okay. Sambung. So far, kita kena baca satu diary yang ini. Okay, ni cerita dia tentang apa si penulis ni? Si mak Ellie senang. Cerita lah si diary. Alright, di sini ada satu diary. So, diary ni Faris dah baca dah yang dia... Mak Ellie ni dia jumpa satu macam apa syaitan, syaitan dirojim kan. Dia macam bermain dengan mak dia. So mak dia rungsing lah, mak si Ellie ni. So mak Ellie ni dia pegang sesuatu dan pukul boneka tu, patung tu. So boneka tu jahat tau, dalam tu ada macam roh jahat. Roh jahat tu yang kacau mak dia. So mak dia sakit, dan si Tamsi tu dia sembuhkan mak dia. Macam tu lah relate tally dengan mak dia. Mak si Tamsin ni. Mak si Peter. Ya ilah. So. Okay. Apa aku cerita eh? Betul ke? Aku tak tahulah. Ni asal pintu ni. Tiba-tiba ada sini. Oh, pintu almari. Lupa. Okay, ni dia. Apa hal? Okay. Kita macam recap balik apa. Apa yang jadi sebelum ni. Oh, tu patung dia. Wow. Wow, mam. Mak, kau pegang apa? Ada patung. Oh, dia patung lah. Nah. Oh, siapa lagi tu? Oh, tu dia. So, mak dia ni macam stres. Also, ni dalam mengalami mak dia. Kita telah bermain sebagai mak dia. Hai, tak kena. Yelah. Oi, tak kena bro. Ah, kena boy. Okay, ni patung tak? Oh, tak boleh. Hello. Wow, topal. Oi, dia masuk ke mana tu? Bro, mari sini bro. Oi, ada lubang bro. Itu, kejap. Apa tu? How did that happen? Terkejut aku. Aduh. Whoa. Remember that night? God. Secret room. The stretch hole in the wall. I must fight a cruel game with her. Maybe. Alright. Kita cari. Aduh, patung ni. Cakap, bro. Wih, dia berjalan. Aduh. Aku keliru sekali. Patung ni baik ke jahat? Tu je. Dia kata ayah dia. Aduh. Tapi dia boneka kan? Boneka tu macam evil. Ada roh jahat dah boneka tu. Aduh. Aku pening. Wow. 3D babe. Macam ada ketuk bakang tu. Di tempat apa lagi dia? Nak dia suara eh? Okay. Sacral circle. I had no idea this doll can walk. It hit me. Oh. Dia ke yang memukul? Apa lagi ni? Circle. Interact. Oh. Ni barang. Tiba-tiba sama barang. Oh. Oh. Ni cincin Tamsin. Ni loket. Mana dah aku jumpa tu? Ada dua loket pula tu. According to the ritual, there must be ni apa pula? Berapi tiba. Tiba berapi. Kita ke mana? Hello. Ah, tu Ellie. Aku kenal dia. Dia Ellie. Hello. Oh, Ellie. Terak. You betrayed us. Tu apa tu? I didn't betray you. I was deceived. But I will rectify everything. You're siding with Georgie. Debar-debar aku. Main game. And now he will take all our souls. Now he can't be stopped.
My mother died because of this, and I will try to stop this evil. Whoa. This is your favorite toy. You left it here. You need it for protection. And I found this paper and the things of your mother. It's very important. Oh, macam itu cerita dia. Oh. We have to make it right. Lah, dahlah doll tu jahat rupanya. Apa tu? Dia ada tulis lah satu kata kan. The doll, the evil in the doll. Ni apa lagi? Ya. Yeah. How to remove the curse? Amulet. Only one chance. Oh, satu kali je chance. Cerita jangan mati. Okay. So dia dah menceritakan tentang macam mana cerita nak conclude dia. Conclude dia, si Tamsin ni, mak kepada Peter ni, dia berubat. Dia cuba nak merubat mak si Ellie ni. So sekarang ni mak Ellie ni sakit kan. Dah dia macam kena meracau lah kiranya. Dia meracau. Lepas tu Malam tu dia, okay, malam tu dia ketuk-ketuk patung tu kan. Sebab dia runsing dengan patung tu. Tiba-tiba dia bercakap kan. Buku. Okay, kita kena ambil. Apa dia? Ellie look nak tolong aku. Wow. Baru okay. Sambung balik. Mak si Ellie ni, dia meracau dan dia pukul boneka tu. So dalam diary sebelum ni, dia ada cerita yang mak dia terpukul anak dia sampai mati. Adakah itu sebab penyakit si evil? Mungkin? Aku rasalah. Wow, darah. Nah, darah. So sekarang ni, mak dia berkeliaran dekat rumah ni. So mak dia yang bawa pisau tu. Lebih kurang. Darah ni ke mana pula ni? Foto mana ni? Foto. Ada surat ni. Tak boleh baca dulu lah. Baca dulu lah. Sebelum ambil. The atmosphere in the house has changed a lot. Timmy is too young to fully understand what happened. Apa maksud dia? If I had found this part of the diary earlier, I wouldn't have been deceived by that damn doll. Betul. Jahat tu. Apa dia? Wait, what? God. What have I done? Hey, Timmy. Tu tadi aku dapat Timmy. Dan aduh, aku boleh tangkap tu muka Timmy macam mana tadi. Dia tak ada muka. Aduh, jam. Tapi dah seram kau tak ada muka tu. Ni bilik siapa ni? Aduh. So sekarang ni kita kena pakai monocle. Monocle membawa kita ke sana, satu tempat. Ke dalam ini. Ya, betul ya. Dalam ni kan. Oh, betul lah dalam ni. Macam mana aku pergi sana? Game ni dia ada macam tally sikit. Apa yang kita buat sebelum ni, dia akan ada tally untuk masa akan datang. Dan next step dia, itulah dia. Dia punya clue. Clue dia ada di belakang, tapi kita kena selesaikan bawa clue tu ke depan. Apa dia? Tak silap aku, tu lah lubang. Kan dia ada cerita kan pasal lubang tu. Tempat ni bantu lagi ke? Use a monocles. Aku nak tengok si budak tu. Hilang babe. Aduh, dia tipu. Dia tipu Peter. Dia kata ayah dia. Padahal bukan. Yalah. Nama pun tipu. Okay, aku akan pergi ke. Ke mana bilik tu? Aku lupa lah. Tadi dia macam ada satu bilik dan satu almari. Kalau bilik yang tadi kita respawn tu, bukan. Ke bilik yang kita ke bilik pertama kita respawn tu. Sekejap aku check. Aduh, situ ke? Alamak, silap. Aku ingat bawah tu. Bukan. Apa dia pintu dia ke sini? Ya ke? Jom kita check. Hello. Ni kan bawah ni. Okay, kita akan terus ke bawah ni dan aduh, di tempat seram tu eh. Seram, babe.
yang hantu tu boom, tiba-tiba jump scare dekat situ. Ah, tempat ni eh? Tempat ni ke? Sebab aku ingat ada meja ni, ah ni apa tu ni aku ketuk kan. Oh, betul. Serius. Hello, tak tahu ada jin dua datang. Dan sini tandas. Seriously bro. Di mana? Oh, betul. Betul. Ni aku ingat lagi tempat ni. So, bayi tu ada modeka tu dia masuk dalam ni. Kan? Macam mana aku tolak? Boleh. Oh, ada. Yes. Ya, betul. Nice, bro. Wah, oh, teka-teki. Game ni memang teka-teki lah. I like it. Teka-teki dia, boleh lah meet dia. Tak adalah mencabar sangat. Kita boleh berfikir lah. Berfikir sejenak. Hello? Tempat baru, babe. Kita buat apa dalam ni? So tempat dia kat sana, seberang bilik. Aduh. Ke mana ni bilik? Buku kunci. Oh, dalam tu. Okey. Kita buat apa lah? Sekejap, tengok inventory. Ada bloodstain ball. Ada statue head. Dan ni. Oh, statue head. Tu depan tu statue head kan? Ada. Oh, boleh interact. Satu je. Oh, tu. Okay, nice. Ah, begitu. Oh, ada satu situ. Nice. Kamu budak. Oh. Ada tempat rahsia, bro. Tempat rahsia, bro. Okay, kau akan ambil. Tak ada tempat sembunyi ke? Tak tahu. Dia internet something. Allah, wak. Berkunci pula tu. Okay, kau akan ambil. Aduh. Nampak pergi sini. Okay. They try to stop me. Huh? Prevent what? Prevent from who? Sana. Tu ke mana? Sana eh? Tingkat ni. Hello. Hello bro. Woohoo. Aduh. Ya. Oh, dalam tu. Tu bukan bilik tu berkunci ke bro? Hello bro. Okay. Tak ada serap. Hello. Tak ada apa-apa kan? Okay. Nice. Kita teruskan lagi game ni. Dan 6896. Aduh. Macam mana nak main ni? 6 mana 1 6? Ni 2 3 4. Eh. Macam mana? Oh. Di 5 6. 6 8 9 6. 6 8 5. Okey, siap dah. Ni 6 8 9 6. Tapi tak ada apa. Ke terbalik? Sebab patut tu baca dia terbalik eh. 9 6 8. Aduh. Pening. Aku nak kena tulis. Okay. Ni last try lah. Okay. Dia kata CD 9. Okay. Sekarang dia 9. Okay. Yang ni pun 9. Dan ini 6. Lepas tu yang ni 8. Itu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Lah, ini 8. Lah, terbalik lah. Haa, ni 8. So, 6 dia macam ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, so ni 6. So, yang ni 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, ni 9 lah. Okay, last. Aku dia terbalik macam ni. Rupa dia begitu. Kira dia. Haa, mau pun. Nah.
Yeah, bagus bro. Bro. Okay. Pada cermin situ. Dan ada satu amulet. Okay, tak ada apa-apa kan. Nice bro. Dan di sana ada. Ada apa sana? Tangga? Dan ni? Ada tangga di bawah. Dia menuju ke lantai. Lantai ke berapa tu? Aku pun jadi tanya-tanya. Oh, area ni, area ni. Mana dia? Oh, tu dia. Oh, my man. Di bawah rupanya. Okay. Mari bro, mari kita mendapatkan satu lagi ramuan apa herba tu. Di sini, di sini. Oh, ya, yeah, ya, yeah, betul. Ada bawah tu, satu. Oh, dia kalau kita pakai monocle ni, benda tu ada. Oh, okay. Nah, begini cara dia. Okay. Ni ke mana ni? Eh, ke mana tu eh? Eh, berkunci eh. Okay, kita ambil dulu. Kelab banget. Woi, woi, bakal. Mak, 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 mak. Mak, mak. Lari, lari, lari bro. Cak. Kau ada kau jorok ah? Aduh. Aduh. Ya ilah. Aku kalau dapat benda tu eh, aku rasa macam aduh, seram babe. Dengan rambut dia terangkat macam Goku, Goku-san. Aduh. Oh. Kepada lagi. Aduh. So bil. Alright, sama balik dan ya, kita kembali tadi. Dan nampaknya kita sampai progress lah. Lari pada hantu tu kan. So ya, yeah, teruskan. Terkejut tadi, ingat apa tadi? Rupanya ada hal. Sorry. Dan tak ada clue ke? Oh, tak ada clue. Dia dapat apa je tadi? Dapat pokok. Oh, dia barang-barang ritual kot. Eh, tapi kepala dia ada lagi. Bukan dah pakai ke? Kenapa ada lagi statue head? Wonder Soldier. Tempat balik ke tempat tadi? Serius bro. Sini kan? Eh? Kenapa dia tutup pintu ni? Ke bawah? Aduh, kena pergi patah balik ke? Serius bro. Hello? Eh, hilang babe. Bukan ada tangga tu. Oh, okay. Kita pergi ke bubur dulu lah. Sebab dah jumpa dah. Tak ada apa progress ni. Eh. Kemungkinan lah pergi ke bubur. Ke bubur tu ke mana jalan dia? Aku lupa lah. Oh, ya. Yeah, aku ingat. Bubur kena pergi ke... ke sini. So, times. Terkejut darah. Tiba-tiba ada. Kat mana eh? Ke sini kah? Oh ya, ke sini. Dan bilik dia berkunci. Okay, ke sini. Okay, kita akan naik situ dan buat satu. Terkejut lah. Kita kena naik tangga ni. Otak dia. Terkejut babe. Suara apa lagi tu? Aduh. Hei. Janganlah tangga ni. Seram. Okay. Okay. Ya, tempat kita kan. Kita letak dulu benda tu. Kita dah jumpa dah. 5 pokok. Eh, berapa pokok kita ambil? Tak tahulah. Tapi macam ada something ke sini. Tak ada kan. Okay. Okay, nice. Eh, aku risau ada benda something lah. Tak ada apa nak interact. Okay, nice. Okay. Tak ada apa. Pusing-pusing ke jalan ni.
Dia rasanya dah semakin hampir ke kebenaran dia. Bukan kebenaran, maksud dia pengakhiran dia. Hampir-hampir dia kita nak penamat. Okay, ni kot. Kita kena lawan dengan monster ke tadi? Tak ada kan? Ya. Kena terbakar. Ha. Lepas tu. Bro. Bro. Lepas tu. Tak apa bro. Oh. Wow. Wow. Apa sebenarnya ni? Wow. I doll. Eh dia jahat tu eh. Kenapa gelak? Ya, aku cekik kepala kau. Creepy babe. Oh, ke mana dia? Oh, oh. Kalau kita ikutkan dalam kertas tu, kita kena letak dalam lingkaran ni eh. Circle. Eh, seramnya. Dah. Tak sini. Kan. Sini. Pahal. Oh, pecah. Oh, ni patut yang dimasukkan. Apa lagi tu? Oh. Oh, dia booster dia. Dah, besan. Aduh, kita kena lawan dengan monster tu pula. Aduh. Sisa bro. Eh, tak lawan dengan monster tu ke? Nak balik. Oh, tak boleh balik. Aduh, ay. Sikit lagi. Tak sampai penghujung. Berapa jam ni? Rasa dah lama ni. Cari benda tu pun berapa jam. Tolong. Tolong buka pintu. Tak boleh buka pintu lah. Eh, tak boleh. Eh, rasa cuba tutup eh. Tu macam mana aku nak masuk? Lah. Kunci pula. Tu aku terjun. Aduh. Semua pintu terkunci ni. Sis bro, terkunci bro. Aduh. Kunci pula. Ni. Halo. Datuk nak masuk ke mana? Kalau semua kunci. Bro. Tadi buka aku dah pergi ke? Kenapa dia patah balik? Bro, kunci juga bro. Lah, kita pusing. Lah, kenapa pula ni? Saya sebab lah. Bro, boleh patah balik ke? Wow, betul-betul. Kita dah tersesat satu macam halusinasi si Peter ke? Lah, tempat ni, tiba-tiba dia teleport. Apa hal? Gambar eh. Adik, dia gambar ni tentang apa tu? Tu si Tamsin. Ya, bawah tu kan, yang Peter. Dia besar sikit tu, budak kecil-kecil tu, tu Peter. Dan belakang kita, belakang Peter tu, Tamsin, mak kepada Peter. Dan sebelah ni, siapa nama? Aku tak tahu. Dan dia ada dua orang, iaitu Ellie dan Timmy, anak dia. So, sepasang lah, lelaki dan perempuan. So yang jadi hantu yang berkeliaran dalam rumah tu, householder banglo besar tu, watak perempuan belakang Ellie. Dan Tamsin ni mati sebab bunuh diri. Kemungkinan aku tak tahu lah cerita dia macam mana. Tapi begitulah cerita dia. Kau pergi mana dia bro? Aduh. Patah balik ya. Wow, patah balik, babe. Berapa jam aku main ni? Wow. Tempat apa ni? Eh, jangan balik, bro. Kerja kau belum settle lagi, bro. Peter. Tu kereta dia kan? Mari, pak dia. Mama? Oh, Peter je budak. Peter. I'm so sorry. Now you have to rectify everything. Pening lah cerita dia. They're outside. We can get out of here. What about Ellie and Timmy? They are still under the spell.
Ni apa hal pula ni? Kacau ah. Don't have to. Yes. You don't. I promised Ellie though. But what if I die? What if I'm here? Alah, ganggu betul lah installer. Restart to install the new Swede feature to update. What? I love you too, mom. Mak dia kata dia. Tu mak dia, Mak Peter. So cerita dia macam ni. Si mak dia terbunuh, si Mak Ellie ni dia bunuh anak dia sendiri. Sebab apa? Sebab pergangguan makhluk tu. Okay. Katanya lah, sebab Mak Tamsi ni dia tolong ubatkan si Mak Ellie ni. Tapi disalahkan si Tamsin, Mak Peter ni, sebab dia jadi macam tu. Hello bro. Oh. Lari bro. Okay. Weh, dia berabuk. Lari. Tiba-tiba ada pintu. Pisang. Oh, kepala aku sial. Oh, dia tak seram, babe. Oh, dia baik lah. Oh, dia baik lah. Dah tu dah gimana? Aduh. Dia tinggal begitu saja. Nice, bro. Masa dia dah hampir ke penamat. Eh, ada bola. Kejar. Sabar. Tak tahu, pintu terbuka lah. Dah. Terkejut aku. Kau buka pintu like a boss. Dia pakai topeng Timmy. Oi, bertukar babe. Dia patut jahat tu. Geram aku dengan patut Dia tipu pedayakan Peter. Kenapa dia berdarah? What happened? Aduh, aku pening lah cerita ni. Tapi itulah yang paling best sebab game dia macam merungkai sesuatu yang kita tak tahu. Dan ya, kita kena solve cari kebenaran tu. Dan ya, we are here. Aduh. Dah, sampai sini sajalah. Please, please skip channel. So, nantilah sambung sekali malam Jumaat. Seram dek nak main Faris Play pun malam ni. So, sampai sini saja Faris Play sikit. Dan banyak juga yang terungkai dalam game ni. So cerita dia Faris faham lah sebab apa jadi macam ni, macam tu dan macam ni, macam ni. Sebab apa? Sebab patung tu lah punca dia. Keluarga dia jadi macam huru-hara sebab bawa patung dari luar masuk ke dalam rumah. Dia macam tak tahulah ayah dia koleksi ke ataupun saja-saja nak beli untuk hadiah anak dia. Tapi yang peliknya, kenapa dia tak beli banyak tapi satu boneka saja dia beli? Kemungkinan lah dia tu macam aku pelik lah, pilih kasih ke apa, tak tahulah. Tapi apapun, memang cerita dia sebab dia bawa patung dalam rumah dan patung tu ada roh jahat dalam tu. Dah itulah, aku je conclude. Dah, thank you for watching, brah.